itu dan sama schedule. Baik, sepanjang perjalanan di kilo. Oke, saya Cikgu Khairul Nizam daripada Semban. Oke, sepanjang perjalanan BK ni, apa yang saya dapat sebenarnya banyak ilmu baru lah. Walaupun sebenarnya saya dah ada sebelum ni, saya usaha sendiri tengok belajar daripada YouTube, daripada perkongsian daripada Telegram kan. Tapi lebih jelas saya dapat ilmu tu melalui BK ni lah, secara langsung kan. Jadi kita boleh belajar kaedah-kaedah baru yang lebih nampak lebih jelas, utamanya Google Classroom lah, sebab benda ni masih baru, belum lagi meluas untuk semua sekolah kan. Sebab sebelum ni dah berapa tahun kita hanya memakai platform Progery. Lepas tu aplikasi DISO tu pun menarik minat sebenarnya. Sebenarnya menarik minat cikgu sebenarnya, kalau betul-betul cikgu boleh teroka kan, dan benda ni boleh sebarkan pada murid. Sebab benda baru, terutamanya tadi aplikasi Google tadi, saya rasa budak, terutama budak tahap 2 lah, tahap 1 ni saya memang tak pernah mengajar kelas tahap 1. Untuk tahap 2 mungkin dia suka sebab benda tu explore. Macam tempat-tempat, mungkin tempat yang dia tak pernah sampai, dia tak pernah tengok, tak pernah pergi. Dengan menggunakan Google Earth tu, dia boleh tengok lah. Dia boleh melawat tempat-tempat tersebut walaupun hanya menggunakan PC. Itu pendapat saya lah. Memang menarik lah. Kalau boleh bengkel ni boleh diteruskan ke masa-masa akan datang. Kalau boleh dapat peluang kali kedua pun, insyaAllah saya akan datang lagi lah. Itu saja.